Perikatan Nasional PN menubuhkan Kabinet Bayangan melibatkan 29 ahli parlimennya di Dewan Rakyat. Senarai itu dilancarkan Pengerusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin sebaik selesai pemukiman ahli Dewan Rakyat PN di salah sebuah hotel di Ibu Negara pada Khamis. Oleh sebab itu, Majlis Tertinggi Perikatan Nasional dalam surat yang lepas telah pun bersetuju cadangan daripada Sekretariat Ahli Parlimen yang diketuai oleh Dato' Amzah, Ketua Pembangkang, untuk membentuk jawatan kuasa portfolio di mana ahli-ahli parlimen kita yang agak berkemahiran, yang ada latar belakang lalu pengalaman dalam kerajaan, mengetuainya bersama-sama dengan beberapa ahli parlimen yang lain yang berminat dalam bidang-bidang, sebagai contoh bidang ekonomi ataupun bidang pertanian dan alam sekitar. Ini yang telah kita cetak, kita edarkan pada semua pimpinan kita di seluruh negara supaya ahli-ahli parlimen kita ni nanti diketahui bukan setakat menjadi ahli parlimen biasa tetapi ada kemahiran, ada pengalaman, dan mereka nanti akan respon kepada beberapa isu-isu yang ada berkaitan dengan portfolio masing-masing. Jawatan kuasa itu diketuai Muhyiddin dibantu timbalan Ketua Ahli Parlimen PN Tan Sri Abdul Hadi Awang dan Ketua Pembangkang Datuk Sri Hamzah Zainuddin. Antara yang tersenarai bekas Menteri Pendidikan Datuk Muhammad Razi Jidin bagi portfolio Menteri Kewangan dan Ekonomi, manakala Datuk Sri Taqiyuddin Hassan bagi portfolio Kementerian Dalam Negeri dan Datuk Cik Muhammad Zulkifli Jusoh bagi Kementerian Kerja Raya. Okay.